Okay. Saya akan makan Mami Monster Edition terhad eh. Dah buka dah. Ini dah buka dah eh. Dia macam wanita main. Okay, saya akan mulakan makan. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas sungguh? Pedas sangat tau. Sungguh pedas. Ya. Pedas. Warna macam pedaya. Kalau dah. Aduh. Sedap tak? Sedap. Tapi pedas. Oh, nak makan lagi? Sikit-sikit. Sikit lagi. Tak boleh dah. Pedas sangat. So, bye-bye.